Naib Chancellor, saya mempersilakan Naib Chancellor menganugerahkan kepada graduan-graduan berikut yang namanya disenaraikan dalam buku acara convocation ijazah-ijazah sarjana muda bagi Fakulti Perubatan. Dengan kuasa yang diberi kepada saya, maka saya menganugerahkan ijazah-ijazah sarjana muda bagi Fakulti Perubatan. Sarjana Muda Farmasi Chua Sim Mei, Lau Siu Yan, Ahmad Faris bin Arifin, Al-Izham bin Izhar, Aliahani binti Rosli, Chang Chi Tao, Chong Ya Hui, Chu Xia Jun, Chua Chok Men, Chua Jolin, Fariha binti Abdul Ghani, Fazrul Azim bin Muhammad Fauzi, Gan Siu Ji, Haifa binti Sheikh Mubarak, Hu Mei Hui, Ilma Ilyani binti Azlan, Lau Meng Hong, Li Sai Hong, Liang Kai Xiang, Liu Zitong, Lim Pei Shan, Lo Yi Bi, Mariani binti Bakri, Mary Tang Siu Ling, Muhammad Adib bin Ahmad Rashidi, Nabilah binti Muhammad Mustafa, Nabilah binti Muhammad Shuhaimi, Nadia binti Muhammad Khairuddin, Nadiah binti Abdullah, Nur Rafidah binti Nur Khalid, Nur Shalikin binti Ahmad, Nur Aisyah binti Muhammad Syair, Nurul Asikin binti P. Husin, Oh Chu Yi, Ong Mei Po, Ong Xin Ye, Oi Xin Chi, Hua Gui Ki, Rita anak perempuan Mohan dan Lumal, Syafiqah Hanim binti Warsana, Syamin Sabri bin Salihuddin, Siti Fariza binti Fuad, Siti Nur Fahana binti Abdul Hamid, Suhaida binti Syukur, Sumayah binti Syamsuddin, Suryani binti Majid, Sharifah Nur Hazwani binti Said Abu Bakar, Syaza Shamimi binti Jalaluddin Khan, Tan Ayen, Tan Won Lin, Tio Liu Chiu, Wan Nur Azira binti Wan Abdullah, Wong Kapo, Wong Kok Yi, Yap Mei Fen, Yu Shi Fen, Yong Gui Chu, Yun Ziman, Zulkurnain bin Imran, Sarjana Muda Perubatan dan Sarjana Muda Pembedahan, Tan Hui Jie, Ti Teng Teng, Abdul Arif bin Shaparuddin, Adilah binti Aidil,
Afira binti Ahmad Suhaimi, Ahmad Syafi'i bin Bujarimin, Aimi Akilah binti Muslim, Aina binti Muhammad Roslan, Alexander Chow Po Yip, Elvin Tan Li Hui, Amir Hairi bin Mat Supar, Anita anak perempuan Kanapati, Azwani binti Abdullah, Balkis Nazirah binti Muhammad Anwar, Bernard Sak Kin Chun, Caroline Jiman Embuk, Chan Huai Lin, Chan Yi Ma, Chan Yuen Kuang, Cik Haslinawati binti Cik Awang, Cheng Kian Sim, Chiu Kian Hui, Chong Kah Kian, Chong Kah Hui, Chung King Yan, Chung Kuan Siu, Chua Chia Shin, Chua Chuan Huan, Dahlia binti Ali, Daniel Ikram bin Abdul Halim, Dayalan anak lelaki Krishnan, Eza Azfarina binti Kamal Baharin, Izzatul Alia binti Mat Zubir Ansori, Farhana binti Fuad, Farina binti Muhammad, Fatah Rahiman bin Ghazali, Fong Si Le, Gan Se Siong, Gayatri Devi anak perempuan Krishnan, Gayatri anak perempuan Selva Raju, Haryati binti Muhammad Talib, Indah Rahini binti Hairi, Intan Zati Hanani binti Hamid, Jade Ho Pei Yui, Izwan Zuhrin bin Abdul Malik, Jamiatul Izma binti Muhammad Azili, Joyce Kumeli, Juni Ayat Ju Ying anak perempuan Juan, Ki Kok Wai, Khadijah binti Noh, Goh Cheng Hong, Khairunisa binti Husin, Khairul Hadi bin Abdul Aziz, Husni Zaim bin Abdul Latif, Ang Zin Zuan, Christy Tan Zi Mei, Lau Xian Ling, Lau Siu Ping, Azurin binti Hassan, Chang Wei Shi, Lau Yu Hui, Li Ek Keng, Harna Vindip Singh Man, Li Chun Su, Li Fang Chin, Li Rian, Li Tuan Chong, Li Wai Chi, Leong Yin Hui, Liao Chun Hui, Lila Mageswari anak perempuan Paskeren, Ahmad Hamidi bin Muhammad Ali, Ho Shu Chien, Jeffrey Lim Zi Kang, Idalina Hani binti Muhammad Ayub, Fu Jen Chun,
Hao Kang Yen, Dian Nadia binti Abu Talib, Dewi Juwita Sri Mani, Chan Xiang Jun, Kelin Tan Jen Ai, Aina Malindri binti Dasril Shah, Abu Niza bin Abdul Samad, Ismailiza binti Ismail,